Okay guys, ni kita dekat The Planters The Balas Holiday. Jom eh. So ini kita punya bilik. Assalamualaikum. Salam. Eh? Tanya saya. Tanya saya. Apa sini? Wah, tengok dia punya bilik. Okey, jom eh. Dia punya katil. Katil king. Mana kipas? Kipas? Kipas aircon tak ada. Tak ada bilik aircon. Aircon tak ada. Kipas tak ada. Macam mana ni? Hai, macam mana? Inikah? Duduk di Kamera Highland. Dia ada kerusi dua. Kerusi tamu. Katil king. Macam ni. Ada tempat simpan barang ni. Okay. Dia punya tandas. Okey. Ada lagi. Cantik. Ada air panas. Air panas je. Mestilah ada. Thank you.